به نور به ترقى به تحيا عالما حرم فخور أطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرم فخور سل إماما عاش في العلم دهورا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه أجمعين Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlu muqdatan milisani yafqahu qawli amma Jamaah dikasihi Allah yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala. Siang hari ini dalam saat-saat yang penuh berakah ini saat-saat di mana kita menantikan berkumandangnya azan Jumaat yang membolehkan kita insya Allah mendengar pesanan-pesanan daripada khutbah yang bakal disampaikan dan kemudiannya mendirikan solat secara berjamaah. Izinkan saya menyambung sedikit lagi tadabbur surah Al-Kahfi yang mana kita pada pertemuan dua minggu yang sudah. Kita masih membicarakan ayat yang ke-29 dari surah Al-Kahfi. Ini jamaah boleh merujuk ayat 29 surah Al-Kahfi ini. Di mana bahagian pertama dari ayat tersebut yaitu menerusi firman Allah Subhanahu wa taala A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qulil haqq al-haqqu rabbikum Katakan wahai Muhammad Kebenaran itu datangnya daripada Tuhan kamu Faman syaa fa yu'min Barang siapa yang mahu untuk beriman silakan Wa man syaa fa yakfur Dan barang siapa yang ingkar tak mau mengikut, tak mau mendengar, tak mau beriman. Dia memilih kufur. Juga silakan. Alhamdulillah sehingga firman Allah ini kita dah sama-sama memaklumi bahawa inilah dasar Islam yang tidak memaksakan sesiapa pun untuk menerima Islam terpulang kepadanya apabila dakwah itu peringatan itu disampaikan dia nak menerimanya alhamdulillah namun sebaliknya kalau ia menolak juga tak akan dipaksakan ke atasnya la ikraha fid din kata Allah dalam surah al-baqarah tiada paksaan dalam agama kita sambung insya Allah ayat 29 ini, yaitu dengan kita mengambil tadabur daripada firman Allah sambungannya. A'udhu billahi rajim. Inna a'tadna lil'zalimina naran ahata bihim suradikuhah. Sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati Allah, kebiasaannya bila kita bertemu dengan firman-firman Allah dalam Al-Quran yang mana kalau ditranslitkan dia dalam bentuk plural inna sesungguhnya kami nahnu kami dan seumpama dengannya dalam bentuk plural jamak bukan bermakna Allah itu berbilang Allah itu banyak kaedah bahasa Arab kalau sesuatu yang dilafazkan dalam bentuk jamak maknanya tu plural dia doesn't mean dia itu banyak sebab antara maksud ataupun makna kedua bila dikatakan kami bukan bermakna Allah itu banyak tetapi dia sebagai nak menunjukkan kekuatan Allah, keesaan Allah, kehebatan Allah. Itu sebagai menunjukkan kami. Sebab lumrahnya orang-orang Arab, bila mana kalau mereka berbual hatta sesama mereka, mereka kalau mengatakan, kami datang ini untuk tujuan sekian, sekian, sekian. Tapi yang datang tu cuma seorang saja. Dia menunjukkan bahawa orang itu berpangkat orang itu berada, orang berada, orang itu ada kedudukan di sisi masyarakat dan sebagainya. Ini biasanya. Jadi bila mana Allah Subhanahu Wa Taala firmankan pada ayat ini, Inna sesungguhnya kami sebagai mana menunjukkan kehebatan Allah, kekuasaan Allah, kegagahan dan kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala a'tadna kami menjanjikan kami menyediakan lil zalimina naran bagi orang-orang yang zalim itu naran api neraka ahata bihim suradiqha yang meliputi mereka yang membatasi mereka yang melingkungi mereka seumpama suradiqha kemah mereka. Sebagai menunjukkan kami menyediakan api neraka sebagai balasan untuk orang-orang yang zalim ini sesuatu yang mereka itu tak dapat keluar daripadanya. Sejarah lampau orang-orang Arab di semenanjung tanah Arab contohnya apabila mereka itu diserang oleh satu puak, satu kumpulan dan sebagainya ke mana tempat mereka akan menyembunyikan diri sebab jarang orang-orang Arab mereka ini ada bikin kubu tak seperti orang-orang Yahudi tak seperti orang-orang Parsi tak seperti orang-orang Rom yang terbiasa dalam kehidupan mereka itu dengan peperangan walaupun orang-orang Arab mereka ini di zaman jahiliyah berperang antara sesama mereka tapi mereka tidak menyediakan kubu tak ada. Jadi shelter mereka ni, tempat perlindungan mereka adalah kemah mereka sendiri. Namun kemah mereka ini mungkin di, di apa, dengan jenis kain yang agak tebal, tak dapat ditembusi oleh panah dan sebagainya. Di situlah mereka berlindung. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan kebiasaan mereka ini sebagai nak mengingatkan orang-orang yang ingkar kepada dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kami sediakan neraka itu bak kemah mereka tempat untuk mereka sebenarnya berlindung tapi mereka diseksa di dalam kemah mereka itu dengan api neraka jemaah yang dirahmati Allah <coughs> saya ingin mengajak para jemaah ialah walaupun secara ringkas perkataan yang digunakan pada ayat ini Inna a'tadna lil-zalimina. Sesungguhnya kami menyediakan bagi orang-orang yang zalim. Kenapa digunakan perkataan orang-orang yang zalim? Kenapa tak digunakan perkataan orang-orang kafir? Orang-orang yang ingkar? Orang-orang yang enggan menerima dakwah Nabi? Tapi sebaliknya menggunakan perkataan orang-orang yang zalim. Zalim untuk bahasa kita biasalah kita sedia maklum bermakna seseorang itu mungkin kejam orang itu suka menganiaya orang lain dan sebagainya. Jamaah dirahmati Allah. Perkataan zalim ini luas maknanya. Dia berasal daripada perkataan zulum iaitu kegelapan. Kegelapan dengan makna sebab ibarat orang itu tak tahu. Contohnya eh dia tak tahu bahawa cup ataupun gelas itu digunakan untuk isi air lalu dia isi pasir so meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya itu dinamakan zalim berasal daripada perkataan zulum gelap ataupun tak tahu jadi <tuh> itu contoh bermakna Meletakkan sesuatu bukan sesuai pada tempatnya Menggunakan sesuatu bukan pada bendanya Itu sebenarnya zalim Kita nak melobangkan ataupun eh, nak bikin hole pada metal Biasa kita tak mungkin gunakan paku dengan hammer Untuk melobangkan metal tu Tapi kita gunakan drill sebab drill tu ada. Jadi bila drill ada, kita tak gunakan, kita gunakan paku eh, untuk melubangkan besi metal ni bermakna <coughs> itu juga dimaksudkan zalim sebab menggunakan sesuatu tak sesuai pada keperluan dia. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, bayangkan eh, zalim ini bila mana kembali kepada ayat ini tadi. Bermakna Allah dah berikan peringatan kesedaran kepada mereka. Ibarat benda yang diberikan itu mereka perlukan. Sama ibaratnya kalau seseorang itu sedang lapar sangat lalu di offer oleh seseorang jemput makan dia sombong dia tak nak makan. Itu zalim. Sebab dia perlukan makan tapi dia tak nak makan. Jadi kesedaran dah disampaikan kepada mereka, mereka menolak walaupun mereka boleh buat pilihan faman syaa fal yu'min barang siapa nak beriman silakan waman syaa fal yakfur barang siapa nak kufur pun silakan tapi kemudiannya Allah katakan apa kami sediakan bagi orang-orang yang zalim itu neraka jahanam sebabnya kenapa mereka telah diberikan sesuatu yang sesuai buat mereka tetapi mereka menolaknya sebab itu Allah menggunakan perkataan zalim berbanding dengan perkataan kufur, tak beriman, menolak dan sebagainya. InsyaAllah dalam kesempatan yang akan datang kita sambung ayat ini. Masih belum habis ayat 29 ini. Terima kasih para jamaah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.